Kita dah mulakan. Kita kembali lagi dalam rancangan tembak menembak zombie. Zombie dah naik. Zombie dah naik bang. Wow. Headshot tepat daripada sniper terulung. Resident Evil. Press. Ada zombie ke? Ah. Beliau tengah sedang santap dengan asyiknya. Matilah aku. Matilah aku kali ini. Matilah. Mana ni? Mana zombie ni? Slownya. Dalam game ni zombie slow je. Mana aku datang? Mana ni? Kan dia dah stop dia tunggu aku. Rupa! Ditipu oleh zombie, tak apa. Tengok, tengok. Headshot, headshot. Mana? Mana zombie ni? Oh, tu dia. Tembak, headshot, headshot. One more time, one more time, one more time. Come on. Come to daddy. Sorry, come to mommy. Berjaya. Kita berjaya. Kita berjaya menjadi zombie. You are zombie now. You are dead. Okay, alright. Kali ini kita akan berjaya. Kali ini kita akan berjaya. Headshot. Oh. Tunggu kejap, lari kejap. Oh, goyang. Headshot. Headshot. Oh, tengok ni. Headshot. Woman, woman melukis air. Kita cuba kunci lah. Kunci. Peace in death. Yes. That's how you play game. Death is everywhere. Ada traps lah ni. Ada traps lah ni. Dia pusing-pusing lah ni. Letak balik, letak balik. Letak balik, letak balik. Letak balik. How to letak balik? Macam mana letak balik? Oh, armor key. Yeah, tapi kita nak letak balik, tak boleh guna. How to letak balik? Use. Kita dah selamat. Kod, kita dah selamat ke? Oh, kita dah selamat. Alhamdulillah. Bila apa ni? Bilik mandi. Jom mandi. Eh, mandi? Wow. Adakah dia akan buka baju? Dia buka plug je. Dia nak mandi. Oh, nice. Oh! Hello, hi. Oh, pijak. Pijak kepala dia. Kita dah belajar skill baru. Skill pijak kapla. Macam dia muntah. Dia dah buyuh banyak dah zombie tapi baru nak muntah. Tak ada orang flush ni. Ada bunyi tapi mana?
Mana zombie tu? Ah, tu tu tu. Tu kat tangga tu. Ni abis abis nak tengok headshot headshot headshot. Habis peluru gini. Habis peluru gini bang. Au. Au. Wah, tu dia skill baru, pijak kapla. Dai. Ni nak dengar. Horny plan. Ada. Nak guna ni, apa nak guna dog whistle ni? Dengar tak? Tak dengar apa ni? Tu. Makan pisau. Makan pisau lu bang. Gila betul anjing. Pala anjing kau hidup lagi. Makan pisau dua. Makan dua pisau. Ada lagi tak? Oh. Pala ayam, pala anjing tu. Oh, tu dia. Headshot. Headshot. Natulah zombie anjing. Zombie anjing. Tengok tengok ada item tak kat dalam? Ada switch. Tu dia. Coin. Next coin anyway. Armor key. Kita boleh guna kat tempat armor key tu. Tunggu jap. Ambil nafas. Zombie ni zombie lain macam. Zombie laju ni. Headshot. Nampak lu. Hidup lagi tu. Mana dengar. Tunggu jap. Habis nak ambil key jap. Okay. Sudah ada key in there. Okay, traps. Lepas tu kita gunakan key yang baru. Berjaya. Nice job. Kita dah dapat key yang baru. Dan kita lagi bijak daripada mesin. Itu yang kita telah buktikan hari ini. Ha? Oh my god. Oh dua. Sekaligus. Oh my, banyak lagi. Oh. Zombie party. Zombie berjemaah. Luruskan soft. Rapat-rapatkan soft. Kena ke tak kena ni? Tak kena. Mari. Ambil nombor one by one. Tengok, ambil buat headshot. Oh, headshot! Tidak kepla. Dua pecah kepla. Dua ekor zombie. Ambil nak reload sekejap. Reload manual. Hey, bang. Pandang sini, bang. Masih baik dia. Sebab dia slow. Kalau zombie yang laju tu mati kita. Headshot. Allah Akbar. Makan pisau tu. Bang. Last ke? Oh, dia nak peluk lah. Oh, goyang. Dia nak peluk kita. Dia nak peluk. Oh. Hidup lagi ni. Hidup lagi ni. Ah. Dia nak peluk. Kita busuk. Mesti tak berhenti ni, duduk lagi ni. Oh, tu dia. Mari. Let's dance for the last time. Okay. Kita berjaya. Kita dah mengorbankan banyak peluru. Sepatutnya kita bawa shotgun tadi. Tapi tak apa. Kenapa? Kita pergi safe lah. Kita pergi safe. Lepas tu kita... Oh, B pecah semua tempat, bang. Abi kena fix balik tu. Tak ada fix. Kan Abi yang buat. Bukan Abi lah zombie. Ah, tu. Save, kita save kat situ. Kita berdoa supaya tidak ada lagi zombie yang mengacau hidup kita. Sampailah kita saat kita dapat save game. Sebab kita dah tak ada peluru dah. Tak ada peluru? Kita dah kehabisan peluru. Dah itu dia zombie laju dah datang makan pisau dulu. Oh, tak loot pisau kita. Matilah kita, makan dulu. Makan ubat dulu. Makan ubat lagi bagus.
Dari merah. Alamak, alamak, alamak. Alamak. Lagi. Allah, Allah. Allah tak sempat lagi. Oh, nak peluk itu. Ini nak peluk. Oh, tu dah. Hidup lagi ni, hidup lagi ni. Hidup lagi ni. Tembak lu. Pijak kepala, pijak kepala. Tembak. Headshot, headshot. Tembak untuk si. Tembak untuk si. Wuh. Habis dah peluk. Habis dah. Bergulas, peluk gulas. Apa tu? Dah tak pijak. Yang tu kita punya grenade launcher. Oh, granny? Grenade launcher. Kita save sekejap. Kita save. Lepas tu kita off. Shot.